Okey, kali ini saya akan terangkan kenapa JDT perlu menekankan aspek pressing mereka di garisan tinggi ataupun high line pressing. Ramai penyokong JDT sendiri menyatakan pasukan mereka sangat rapuh ketika diserang balas. Hal ini sebenarnya berkaitan dengan cara mereka bermain sendiri. Okey, pertamanya kita kena faham, JDT adalah pasukan yang bermain menyerang. Mereka suka bermain di kawasan lawan ataupun di opponent half. Apabila hal itu berlaku, JDT akan menghantar seberapa ramai pemain yang mereka boleh untuk menekan pihak lawan, terutamanya bagi lawan yang bermain secara bertahan. Ini termasuk menghantar back sisi mereka naik. Termasuk S, terutamanya S Kunalan, dia terlalu advance. Dia sampai kadang-kadang diselari dengan garisan pertahanan akhir lawan. Jadi mereka sekarang ni akan berada dengan mereka ada seorang halfback Sama ada Haris Harun ataupun Gary Steven Robart lah. Dan mereka ada dua centre back Apabila anda melihat struktur ini berlaku Ketika mereka hilang bola, contohnya mereka hilang bola di bahagian sini JDT perlu terus press bola ataupun Sekiranya benda ini tidak berlaku, mereka akan berdedahkan bahaya Apabila pasukan lawan melakukan long ball terus ke sini ataupun hantaran panjang terus kepada striker. Kerana mereka bermain dengan garisan tinggi, mereka berpotensi untuk diatasi di garisan belakang dan pemain lawan boleh menghantar pemain sayap untuk memberikan sokongan. Dalam jika anda melihat perlawanan mereka ketika menentang pasukan Kedah, mereka berterusan menyerang tetapi setiap kali Kedah melakukan serangan balas. Kedah kelihatan sangat tajam dan boleh mendapat sesuatu. Kenapa? Sebab aspek uh, headline headline pricing pasukan JDT tidak cukup baik. Ini kerana mereka menyerang seperti sebuah pasukan moden tetapi bertahan seperti dalam dalam keadaan klasik ataupun rigid. Bila hilang bola, pemain mereka akan cuba untuk kembali ke zon masing-masing. Mereka tidak mengenakan pressing yang kuat untuk memenangi balik bola itu. Sekiranya kita melihat fasa-fasa permainan pasukan seperti Barcelona, Manchester City ataupun Liverpool, mereka menekankan aspek counter pressing di mana the moment you lose the ball, moment itu juga anda akan bertahan. Konsep bertahan dia dalam bola sepak moden untuk pasukan yang menghantar unit seragam yang ramai bukan anda drop deep terus. Kalau sistem lama, dalam sistem klasik, anda perlu berlari terus balik ke zone pertahanan. Untuk sistem yang moden yang menghantar pemain yang ramai, anda kadang-kadang tak sempat untuk kembali sebab ada pasukan mereka memiliki pemain sayap yang sangat laju. Jadi, anda perlu memenangi balik bola itu ataupun destroy gerakan lawan daripada belakang. Destroy ini maksudnya bola itu tidak dapat dihantar sama ada dia keluar ataupun anda memenangi bola itu kembali. Jadi, apa yang berlaku JDT pada musim ini, setiap kali mereka bermasalah dengan high pressing, setiap kali itulah mereka kelihatan rapuh. Sebelum ini mereka ada Mario Gomez, mereka ada Ulises Moraes yang menekankan aspek kecergasan pemain. Sebab itu di bawah kendalian Moraes, mereka boleh menekan dengan cukup baik. Moraes sendiri pernah bukan pernah selalu menggunakan formasi 4-2-4 di mana formasi itu sangat-sangat ofensif. Tetapi kenapa JDT boleh bertahan dengan baik kerana mereka mengenakan tekanan yang baik di garisan tinggi. Jadi buat masa ini, kemungkinan ada betulnya juga pemain mereka keletihan dengan jadual dan apa yang pasti pasukan JDT perlu menekankan aspek high line pressing mereka di dalam permainan. Ini kerana cara mereka menyerang itu adalah terlalu ofensif. Apabila sebuah pasukan yang terlalu ofensif, mereka perlu memikirkan cara untuk mengelakkan diri daripada bola itu dihantar terus ke bahagian pertahanan mereka. Dan itu sahaja. Sekiranya anda merasakan video ini bermanfaat, jangan lupa share dengan rakan-rakan anda dan jangan lupa like. Seterusnya, sekiranya anda ada topik yang anda ingin kami bincangkan ataupun kupas, anda boleh nyatakan di ruangan komen. Dan jangan lupa subscribe YouTube Kopa.